kalangan rakan-rakan, beliau dikenali sebagai seorang yang peramah, kelakar, petah berkata-kata dan mudah mesra. Bagi pemilik nama Sharifah Laila Fahriah Said Mohamed atau Sasha ini, beliau sama saja dengan kebanyakan insan lain, kecuali tarikh lahirnya yang agak unik berbanding insan lain. Jika orang lain sibuk merancang dan mencari lokasi untuk mengadakan majlis sambutan ulang tahun kelahiran, Penolong pengurus komunikasi pemasaran di sebuah hotel terkemuka di ibu kota ini cuma menyambutnya sekali dalam tempoh 4 tahun. My full name is Syarifah Laila Fahriah binti Syed Muhammad. That's my full name. Tapi Syasha is here to call that thing. Kat ah uh, Aina Syasha uh, she's my auntie. Anyway, the family. Uh, I'm a nephew even though I tua sikit daripada dia. Tua 6 hari but she's still my auntie. Officially, kalau saya kira tahun yang lompat sebenar-benarnya itu, I'm only eight. So, I'm forever young. Tapi kalau ikut kalender ya, then eight times four lah. 32 lah, I'm 32 this year. Uh, berapa kali saya celebrate? Sebanyak mungkin yang saya boleh. Kadang-kadang orang terlupa tapi saya selamba, saya buat celebrate sendiri saja. <laughs> um, dia tak cakap lah, directly cakap, oh, I happy, uh, I tahun lompat, cause I'm special. But uh, the way she appreciate bila you nampak dia punya body gas bila dia cakap oh happy birthday then Rizka uh I'm very special especially kalau orang celebrate dia very uh, macam they very happy you can see that uh and they appreciate every single celebration from every single group of people dalam hidup dia dia nampak you nampak dia gosh she's very positive kan jadi uh, even though they celebrate every 4 years tapi to her that four years, dia akan ambil benda tu yang appreciate betul-betul lah. -betul. She so, will always make a good memory of every single event. Tambah Sasha, sebelum ini dia tidak pernah menyedari tarikh lahirnya jatuh pada tahun lompat sehingga gurunya di kelas semasa dia berada di darjah satu merancang sambutan hari jadinya ketika itu. First realise yang birthday my berdi is sekali in four years. Uh, masa saya 8 tahun think 8. I think sebab dah masuk sekolah kot, saya dah faham sikit. Cikgu kelas I tu, my mum punya best friend sebab my mum cikgu sekolah juga. So, she... Uh, uh, then she actually remind me. She announce to the class and she said, uh, today some, uh, ada orang ada special girl lah in class today she celebrate her birthday once every four years so budak-budak 8 tahun kan dia macam ha ha kenapa 4 tahun sekali boleh nak celebrate birthday so then then she brought me up she panggillah pergi kat di kat depan tu kat papan hitam tu dan cakap today is Shasha's birthday. So I macam oh yeah then I realise okay okay when cause last year ada cake but it wasn't a big celebration because tak ada 29 February. Tapi on that year tu when I turn 8 when she call me out in front of the class and bagi tahu I'm like oh yeah I am different I am celebrating my birthday every 4 years. So I'm like realise oh, Itulah takdir anak bongsu daripada 10 adik-beradik ini kerana dia dilahirkan pada 29 Februari 1984. Gadis manis ini tidak pernah cemburu dan berasa sepi hanya kerana hari jadinya yang hanya tiba setiap 4 tahun. Dia juga berasa amat terharu apabila setiap kali tiba hari jadinya, rakan-rakan terus menghargai beliau dan mengingati tarikh dan tidak kurang juga yang memberi ucapan sempena ulang tahun kelahirannya. Uh, kalau macam I dengan Syah, uh, let's say uh, tahun tu leap year, kita akan celebrate lah, like, a proper birthday celebration untuk dia lah. Tapi kalau macam uh, years yang tahun-tahun uh, yang tak ada leap year tu, uh, I dengan syah Shah, selalu celebrate uh, kita pergi makan, uh, then uh, we go hang out. But we are together lah. In a way, we make time to spend time together dah graduate uh, mindset dah tukar lah your perception dah tukar it's not about party or celebration so much it's about saya dah tukar mindset uh, because birthday every once every four years so I can set an achievement that I need to achieve every time come my birthday so saya buat tu macam uh, deadline or, or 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 the end date yang I have to achieve something by this age, gitulah. So, 24, I have to achieve something. Then I turn 28, I have to achieve nothing. Now this year, I have to achieve uh, another thing as well. So, but birthday Shasha more, I look forward to my birthday lah. I look forward to my birthday to self-progress to the next level of life. Yeah. So we have already all prepared. Bila kita nak cakap, okay, what to do for our next birthday, which is it year ni kan? So, cakap uh, nak naik mungkin nak balik. Saya pun ah, okay, jom, I need to conquer something, dia kata. So kita dah start uh, dah start uh, uh, dah start hiking, dah start lari to build up our stamina yang kita tahu. So you nak kena ada benda-benda tu kan endurance semua. So my achievement and my target untuk saya ke sampai ke my next birthday tu achievement tu nak kena sampai ke situ. Syasha, kalau saya dah set career at beginning, saya dah set physical at the second time. Maybe by the next I do spiritual block my advice untuk orang yang sama berdiri dengan Sasha on leap year enjoy it just live life tak payah kira pun tahun tu orang akan kirakan untuk you don't worry bila tak ada tahun tu people still celebrate like macam ada uh, bila ada lagi lawan sebab akan gila besar punya ada so you walaupun you have to wait 4 tahun but don't feel sad jangan rasa macam alamak tahun ni tak ada. But just look forward bila tahun tu ada. You sepatutnya rasa sangat-sangat special because dalam masa uh, 30, 365 hari itu, you punya birthday special 366 hari. So, don't feel sad, don't feel down, just be happy and celebrate your birthday. Ada ke tak ada, just celebrate. Sasha juga pernah diberitahu oleh ibunya ketika saat dia dilahirkan posisinya di dalam perut sentiasa bergerak dan berada dalam keadaan sonsang. Baginya, setiap perkara dan benda ciptaan ilahi sentiasa mempunyai keistimewaannya yang tersendiri. Mengakhiri temu ramah bersama kru lensa, dia yang gemar membaca, melancong dan gemar menghabiskan masa lapang bersama rakan-rakan, lahir pada tahun lompat ini merupakan satu keajaiban kepada mereka yang mempunyai tarikh lahir yang sama sepertinya. Keistimewaan ini harus disambut dengan rasa kesyukuran kepada mereka yang menyambutnya. Bengkel TOT, Training of Trainers, program tunas usahawan belia Tube 2.0 telah dijalankan oleh Pusat Pembangunan Keusahawanan dan EKS UKM Sesmet kepada 25 tenaga pengajar dari 11 universiti umum seluruh Malaysia termasuklah UKM, UUM, USM, UMT, UMK, UMP, UTHM, UTM, UTEM, UMS dan UNIMAS. Bengkel ini diadakan untuk memberikan pendedahan kepada tenaga pengajar perkenaan dengan modul keusahawanan serta aktiviti yang akan dijalankan bersama dengan peserta bulan 2.0 di 10 lokasi pusat latihan khidmat negara PLKN di seluruh Malaysia. Program Tube 2.0 adalah program keusahawanan kepada usahawan belia bumi putera yang dianjurkan oleh SME Corporation dengan kerjasama Kementerian Pendidikan Tinggi Malaysia KPT dan UKM Sesmed diberikan tanggungjawab sebagai anchor dalam pelaksanaan modul keusahawanan Tube 2.0. Program ini disertai oleh 500 orang usahawan belia dari seluruh Malaysia dan mempunyai latar belakang yang berbeza termasuklah 100 daripadanya adalah dari program Skim Latihan Satu Malaysia SLIM. Seramai 6 orang penulis modul dari UKM, UMP, UMT, UTHM dan UTM mementangkan hasil modul mereka iaitu jati diri usahawan, penjanaan idea, kreativiti dan inovasi perniagaan, pembentukan pasukan, canvas model perniagaan, penubuhan syarikat, pengurusan dan struktur organisasi, komunikasi tuntas bicara, pemasaran, kewangan dan rancangan perniagaan serta diikuti dengan perbincangan untuk melaksanakan aktiviti bersama peserta Tube 2.0. Tube adalah satu program uh, bimbingan keusahawanan untuk tunas belia Bumi Putera dan uh, ini, ini adalah kali kedua dijalankan dan ia adalah anjuran uh, SME Corp uh, dengan kerja bersama Kementerian Pendidikan Negeri uh, di mana um, SESMED telah dipilih dan sebagai anchor untuk membangunkan modul-modul untuk -modul peserta-peserta tube ini untuk peserta, -peserta tube ini um, Sebenarnya program ini dijalankan di seluruh Malaysia dan dia melibatkan 500 peserta yang berumur di antara 18 hingga 40 tahun. Dan dia akan bermula pada 9 November hingga ke 21 November. Sekarang ini apa yang tengah berlaku adalah pasal pertama program TUBE ini iaitu Peserta-peserta dikenakan sesi bootcamp ala-ala bootcamp di PRKN-PRKN 10 pusat yang terdapat di dalam Malaysia. So, pada 7 hari bulan November akan ada perasmiannya di pusat-pusat latihan ini dan selepas tamat perasmian itu Uh, untuk minggu hadapan ya, iaitu bermula pada 9 November kita akan mulakan modul-modul uh, modul -modul keusahawanan itu untuk kalangan peserta Setiap kamp PLKN diserapkan seramai 50 orang peserta dan akan diberikan ilmu keusahawanan oleh tenaga pengajar dari universiti yang terlibat. Aktiviti ini dilakukan dalam modul kreativiti dan inovasi iaitu dengan setiap kumpulan membina prototaip dengan menggunakan dua jenis bahan iaitu plastisin dan lego. Seterusnya, setiap kumpulan akan membentangkan hasil prototaip yang telah disiapkan. Hasil perbincangan yang diadakan sepanjang dua hari melalui program TOT ini banyak memberi input dalam menghasilkan modul keusahawanan terbaik untuk peserta TUK 2.0 dan diharap agar modul-modul keusahawanan yang dijalankan ini dapat menambah serta memantapkan diri usahawan belia untuk lebih maju dalam perniagaan masing-masing. Harapan saya, kami diberitahu bahawa jika um, modul yang kita bina itu benar-benar membantu peserta. Mungkin untuk tahun hadapan kalau diorang adakan lagi jika dianjurkan sekali lagi harapannya adalah kalau UKM dapat apa skill untuk menjadi ahli apalagi menjadi peneraju aa pembeli dengan modul itu um, tapi kita nak lebih daripada itu sebenarnya kalau boleh kita nak bagaimana jika ahli-ahli keakademik kita dapat memanfaatkan lagi um, program ini di mana kita boleh menggunakan kepakaran tenaga pengajar kita yang ada kita boleh uh, lebih uh, luas lah uh, apa itu kepakaran kita diperlukan untuk uh, program program seperti itu so itu harapan saya dan of course lah harapan seterusnya adalah dengan adanya uh, kerjasama ini mungkin kita dapat meningkatkan lagi dan mengharumkan nama UKM Saya dipanggil untuk temuduga dan ditawarkan jadi sekerabat bersama juga dengan pelajar lain. Tadi bagi, bagi saya sudah jadi seorang pegawai yang bertolak Melayu yang bertauliah. Kalau saya tak terima, malulah. Sebab kalau pelajar-pelajar yang lain semua sanggup. Allah Tun Ibrahim Ismail, pahlawan negara berjiwa kental dan pintar, mempedaya tentera penjajah, tak kala beliau menjadi salah seorang tahanan Jepun. Bertindak sebagai ejen perisikan menyalurkan maklumat penting kepada Jepun bagi pihak tentera berikat dilaksanakan dengan bijaksana walaupun berbahaya. Sewaktu beliau ditahan oleh Jepun, tu sehingga Jepun, pihak tentera Jepun mempercayai bahawa uh, memang uh, yang ingin disampaikan itu adalah benar dan tidak ada yang tidak benar <laughs> dan uh, Jepun menerima. Jadi waktu itulah beliau menggunakan uh, uh, kebijaksanaan itu untuk uh, meni uh, apa ni uh, me kan Jepun dan misinformation kan Jepun. Bagai menarik rambut dalam tepung, rambut jangan putus tepung, jangan berserak. Saya berunding dengan dengan rakan-rakan saya dua Zain dengan Yahya. Semua dia semua bersetuju. Dia kata tak ada jalan lain. ada itu ataupun jadi spy, terus pun nak habiskan. Jadi terpaksa buat. Tapi benda ini sangat berbahaya. Sebab kalau silap sedikit saja, potong. Asia untuk orang Asia, hanya tinggal janji. Tentera Jepun memusnahkan segalanya, menyiksa dan membunuh penduduk kampung dengan kejam. Kontaklah dengan orang kampung. Tetapi saya tak menyalahkan orang kampung sebab kita masa turun tu semua orang dah dengar kapal terbang musuh dah dengar, Jepun dah dengar. Jadi semua dah siap nak, nak menangkap saya. Dan Jepun uh, uh, percaya dengan apa yang dia sampaikan. banyak lagi lah misi, uh, misi yang diberi, disampaikan melalui wireless dia itu. Dan orang sana tahu yang itu adalah uh, yang uh, apa ni satu rus yang tidak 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 benar. Jika strateginya gagal, beliau dan tahanan lain setelah pasukannya akan dihukum pancung. Melalui telekomunikasi wireless, pihak British dapat mengesan sama ada pasukan bersama Ton Ibrahim Ismail masih bertugas atau berada dalam tahanan pihak musuh. Menggunakan kod rahsia, sudahkah kamu bertemu Mariam dan dibalas dengan jawapan yang telah ditetapkan, dijadikan titik permulaan perhubungan bersama bersekutu. Dalam situasi cemas, Ton masih tenang mengatur strategi iaitu beliau memulakan talian dengan jawapan yang salah. Segalanya berakhir ketika Perang Dunia Kedua pada 1945. Beliau uh, suka mencatat ya? suka menulis dan sehingga kan beliau mampu mengeluarkan eh uh, memo dia sendiri dan juga uh, buku dia. Dua naskah buku ditulis oleh Tun bertajuk Ibrahim Pahlawan Melayu dan sudahkah kamu bertemu Maryam? Ayah dia bernama Datuk Ismail bin Abu Bakar dan bondanya Hamidah Datuk Mat Said. Ayah dia merupakan pegawai bersara kerajaan Johor dan pada masa yang sama bertugas sebagai pegawai dalam pasukan tentera sukarela Johor atau Johor Volunteer Force JVF. Beliau mendapat pendidikan menengah di English College atau kini dikenali sebagai Maktab Sultan Abu Bakar sehingga tamat senior Cambridge. Tun a uh, belum ditempatkan lagi. Jadi mereka menggunakan bawa tun menjadi uh, sebahagian daripada uh, special forces boat. Iaitu itu dipanggil Special Operation Executive Force 136. Semasa di India, Tun Ibrahim telah menawarkan diri menyertai Force 136. Keputusan tersebut diambil apabila bertemu dengan Major Tengku Mahmud Mahidin, iaitu tokoh penting yang terlibat dalam Force 136. Di awal tahun 1944, unit pemberontakan balas British pasukan 136 Menambah bantuan kepada pasukan anti-Jepun yang dikuasai oleh komunis berbangsa Cina dan seterusnya melibatkan orang-orang Melayu ke dalam perjuangan menentang penjajah. Parti Komunis Melayu (PKM) yang berada di dalam hutan juga turut menerima bantuan persenjataan dan makanan ubatan dari pasukan 136. Beliau melihat uh, apa ni perkembangan tentera waktu daripada uh, tiga buah batalion keempatnya kepada satu yang Uh, boleh di, uh, membanggakan kerana waktu 77 itu angkatan tentera berkembang dengan uh, pesatnya. Tahun 1941, Ton berjaya dalam pemilihan pegawai kadet JMF dan dihantar ke daerah Don India bersama dua orang lagi pegawai kadet iaitu Husin On dan Ungku Ahmad bin Ungku Abdul Rahman. Beliau menerima tauliah sebagai Lieutenant Muda dalam rejimen Hyderabad dari Baginda Raja George VI Beliau juga adalah salah seorang dari tiga anak Melayu pertama yang menjadi pegawai memerintah Batalion. Fasa kedua dalam kerjaya ketenteraannya bermula apabila diterima berkhidmat dalam Regimen Askar Melayu Diraja. Tugas dan cabaran berat yang menanti Allahyarham ketika itu ialah memperjuangkan maruah dan hak sama rata antara pegawai tempatan dan pegawai British. Berkat keberanian Tun Ibrahim seterakan yang lain, akhirnya pihak British terpaksa tunduk dengan tuntutan mereka. Dengan, dia, dengan keupayaan beliau yang saya kata sebagai soldier statesman saya boleh anggap ini, beliau mampu mengukuhkan bukan saja sebagai soldier iaitu mempertahankan kedaulatan negara ini, tapi perhubungan beliau dengan negara jiran ini, dengan, dengan Thailand, dengan Indonesia, dua negara besar waktu Itu, itu yang yang boleh mengukuhkan uh, keselamatan serantau. So, itu adalah saya bagi saya ada salah satu daripada uh, kejayaan uh, besar beliau waktu menjadi parlimen kan central. Selepas kejayaan tersebut, kerjaya Allahyarham terus berkembang dan berjaya mencipta sejarah baru termasuk menjadi anak Melayu pertama yang dilantik sebagai pemerintah pasukan atau formasi. Berkhidmat selama tujuh tahun sebagai Panglima Angkatan Tentera merupakan tempoh yang paling lama dipegang oleh pegawai tinggi Angkatan Tentera Malaysia. Ketika menjadi Panglima Tertinggi Angkatan Tentera Malaysia, beliau mengaturkan kerjasama dengan negara-negara jiran bagi membanteras ancaman komunis rentas sempadan. Beberapa kali beliau menjadi sasaran serangan pihak komunis disebabkan keberkesanan strategi yang dirancang. Tun Ibrahim adalah salah seorang yang terlibat langsung uh, di dalam uh, penanganan tersebut kerana beliau berada di dalam mageran waktu tersebut. Dan uh, kalau kita baca sejarah semua sekali bahawa pelibatan akan tentera atau tentera Malaysia dalam 13 Mei ini adalah besar dan signifikan. Ya. Sewaktu peristiwa 13 Mei 1969, Tun dilantik sebagai Ketua Pegawai Eksekutif Majlis Gerakan Negara atau Mageran sehinggalah ia dibubarkan. Peranan itu dilaksanakan dengan jayanya apabila waktu tersebut dianggap tempoh masa yang amat sukar dan mencabar bagi Allahyarham berdasarkan keadaan senario politik yang tidak menentu. Allahyarham turut memainkan peranan besar dalam perjuangan menuntut kemerdekaan tanah air di samping membantu merealisasikan penubuhan Malaysia pada 16 September 1963. Selain peristiwa ketika di zaman Jepun, Tun Ibrahim juga pernah berkhidmat untuk pentadbiran tentera British atau BMA, Pemerintahan Malayan Union tempoh masa ke arah penubuhan Persekutuan Tanah Melayu dan darurat dari tahun 1948 hingga 1960. Tun Ibrahim Ismail turut berkhidmat di bawah tiga Perdana Menteri iaitu Tunku Abdul Rahman, Tun Abdul Razak serta Tun Husin On. Saya melihat dia ni menjadi Panglima Kerajaan Tentera sehingga akhir hayat dia. Sehingga akhir hayat kerana beliau sentiasa ada di dalam aktiviti-aktiviti yang melibatkan akan itu dikurniakan darjah Seri Setia Mahkota yang membawa gelaran Tun iaitu satu-satunya panglima angkatan tentera yang dianugerahkan gelaran tersebut oleh Yang di-Pertuan Agong setakat ini jasa Tun Ibrahim Ismail akan sentiasa dikenang